Hari ini, saya akan membawa pendengar Radio Uni Utama FM sebuah dokumentari radio bertajuk Padang Besar, Syurga Membeli Belah dan akan ke udara selama 30 minit. Marilah bersama-sama menghayati dokumentari ini dan semoga perkongsian yang diberikan ini memberi manfaat kepada pendengar sekalian. Negeri Perlis merupakan negeri yang terkecil di Malaysia. Ia terletak di utara semenanjung Malaysia dan bersempadan dengan Provinsi Santon dan Songkhla, Thailand. Thailand terletak di sebelah utara, manakala Kedah terletak di selatan Perlis. Perlis juga pernah dipanggil Palit dalam masyarakat Siam ketika Perlis pernah di bawah pengaruh Siam pada zaman dahulu. Perlis menjadi sebuah negeri yang berdaulat pada 20 Mei 1843 apabila Siam melantik Sheikh Hussein Jamalul Lai sebagai Raja Perlis yang pertama. Bermula dari tarikh itu, Perlis yang asalnya sebuah daerah jajahan Kedah bertukar menjadi sebuah negeri naungan yang berdaulat. Pada tahun 2000, jumlah penduduknya dianggarkan selamai 198,335 orang dengan pembahagian etnik Melayu sebanyak 78%, Cina 17%, India 2%, lain-lain 3% dan bumi putera lain 0.3%. Padang Besar adalah merupakan kawasan yang terletak di utara semenanjung Malaysia dan berada di bawah pentadbiran Majlis Pembandaran Kangar Perlis. Kawasan ini juga terletak berhampiran sempadan antara Malaysia dengan Thailand dan Songkhla merupakan pekan di Thailand yang paling hampir dengan Padang Besar. Pergerakan keluar masuk rakyat Thailand dan Malaysia pada setiap hari di Padang Besar telah merancakkan lagi ekonomi di kawasan tersebut sehinggakan mewujudkan sebuah kawasan perniagaan yang menawarkan pelbagai pilihan. Untuk makluman pendengar sekalian, pintu sempadan antara Malaysia dengan Thailand juga dibuka pada setiap hari bermula jam 8.30 pagi sehingga jam 10.30 malam. Di Padang Besar, pengunjung boleh membeli belah di pasar terbuka yang terletak di Kompleks Arkad Niaga sambil tawar-menawar harga dengan peniaga. Pelbagai jenis barangan turut dijual antaranya seperti perkakas dapur, bahan basah, bahan kering, beg, pakaian dan juga makanan dengan harga yang sangat berpatutan. Maka tidak hairanlah jika Padang Besar terus menjadi tumpuan pengunjung sama ada dari Malaysia ataupun Thailand. Padang Besar boleh digelar sebagai surga membeli belah kerana tempat ini menyediakan pelbagai jenis produk yang mampu memenuhi keperluan pengunjung. Pengunjung dari luar yang berkunjung ke Perlis majoritinya akan singgah ke Padang Besar untuk membeli apa-apa barangan yang untuk dijadikan buah tangan sebelum meninggalkan Perlis. Antara tarikan utama di Padang Besar ialah harga barangan yang ditawarkan kepada pengguna bantuan dengan kualiti barang yang dijual. Pembeli boleh mendapatkan pelbagai jenis pakaian seperti seluar jeans, baju sukan, kasut sukan dan beg yang berkualiti tinggi. Kebanyakan barang yang dijual di Arkad Niaga pula dibawa masuk dari negara Thailand. Barang-barang yang dibawa masuk dari negara seberang pula sedikit murah berbanding barang buatan Malaysia. Dan ini menyebabkan lebih ramai lagi pengunjung datang ke Padang Besar. Selain menawarkan harga yang berpatutan,
Lokasi yang strategik juga menarik minat orang ramai berkunjung ke Padang Besar. Jarak antara pusat membelah-belah dan juga pintu sempadan antara Malaysia dan juga Thailand hanya kira-kira 1 km sahaja, dan ini memudahkan lagi pergerakan keluar masuk pengunjung antara kedua-dua negara. Ruang letak kereta yang luas dan selesa mampu menampung jumlah kemasukan pengunjung yang ramai pada satu-satu masa. Fasiliti yang disediakan oleh pihak berkuasa tempatan seperti pokok istirahat dan tandas awam melancarkan lagi pergerakan pengunjung. Pengunjung juga boleh menikmati pelbagai makanan dengan harga yang sangat berpatutan. Antara jenis makanan yang boleh dinikmati adalah seperti nasi ayam, bihun, sup, air kelapa dan jus buah-buahan. Pengunjung juga boleh memilih untuk menikmati makanan tengah hari dan minum petang di gerai yang terdapat di tingkat 2 arkade niaga, iaitu gerai-gerai yang dibuka di tepi jalan. Antara makanan istimewa yang sentiasa menjadi bualan masyarakat ialah beras pulut hitam. Berasnya dikatakan mempunyai rasa yang tersendiri yang tidak boleh dinikmati di tempat lain. Maka tidak hairanlah jika ada di antara pengunjung datang ke Padang Besar hanya kerana ingin mendapatkan pulut hitam sahaja. Baiklah pendengar sekalian, setelah menceritakan mengenai Padang Besar secara terperinci, kita teruskan lagi dokumentari ini dengan temubual bersama Puan Azlinda, iaitu pegawai yang bertanggungjawab mengurus dan melestarikan Padang Besar. Puan Azlinda merupakan pegawai Majlis Daerah Padang Besar, Cawangan Padang Besar dan merupakan individu yang arif mengenai Padang Besar. Temubual ini dilakukan adalah bertujuan untuk mendapatkan maklumat yang lebih tepat dan terperinci menerusi sumber-sumber yang sahih. Selain itu, Majlis Daerah Kanga, Cawangan Padang Besar merupakan agensi yang mempunyai kepentingan di Padang Besar dari segi sistem pengurusan, kebersihan, keselamatan dan pembangunan ekonomi. Marilah sama-sama kita mendengar dan menghayati temubual ini. Assalamualaikum, apa khabar Puan Azlinda? Sebelum kita teruskan temubual ini dengan lebih lanjut, izinkan saya berkongsi sedikit maklumat mengenai Puan Azlinda. Puan Nur Azlinda binti Ahmad merupakan pegawai tadbir Majlis Pemandaran Kanga, Cawangan Padang Besar. Okey, baiklah Puan Azlinda, kita teruskan dengan soalan yang pertama. Berapakah anggaran keluasan pusat membelah-belah di sekitar Padang Besar ni? Okey, keluasan perniagaan lah di Padang Besar ni adalah dalam anggaran 10.34 hektar lah untuk perniagaan sahaja. Untuk jenis-jenis keluasan perniagaan lah. Okey, soalan kedua, mengapakah Padang Besar ni menjadi tempat tumpuan orang ramai? Okey, Padang Besar ni menjadi tempat tumpuan orang ramai kerana dia menjual barangan-barangan daripada negara Thailand. Itu adalah jadi bila barangan negara Thailand ni, dia ada di situ konsep tawar-menawar yang boleh kita dapatkan dalam harga yang paling rendah lah. Okay, selain itu, apakah jenis perniagaan yang terdapat di Padang Besar ni? Okay, jenis-jenis perniagaan yang terdapat di Padang Besar ni boleh dikategorikan kepada perniagaan formal dan juga perniagaan informal lah. Di mana perniagaan formal ni terdiri daripada kategori borong dan runcit, kewangan dan insurans, pembinaan, pengangkutan, perkhidmatan, restoran, makanan, stor dan juga gudang serta pejabat.
Manakala untuk perniagaan informal ni, ia terdiri daripada pasar basah, pasar sehari, perjajaan kekal dan perjajaan sementara. Okay. Soalan yang keempat, apakah golongan etnik peniaga yang terdapat di Padang Besar ni? Golongan etnik yang terdapat di Padang Besar ni terdiri daripada peniaga Melayu, Cina, India dan Siam. Okay, soalan yang terakhir, apakah usaha pihak Majlis Pemandaran Kangar untuk mengekalkan Padang Besar ni sebagai pusat pelancongan? Untuk mengekalkan Padang Besar ni sebagai pusat pelancongan, MPK selaku penyelenggara lah sebab infrastruktur yang ada di Padang Besar ni, daripada segi kemudahan awam seperti tempat meletak kereta dan laluan penjalan kaki kepada untuk keselesaan kepada pelancong yang datang ke Padang Besar. Pantau di musim cuti, beriadah waktu di dalam negeri. Coba-cobalah langkah di sini, pelis negeriku melambai menanti. Suasana indahnya pemandangan, bumi keramat indra kayangan. Bermacam buah kami sediakan. Itulah tadi sedikit perkongsian daripada pegawai yang bertanggungjawab menguruskan dan membangunkan Padang Besar. Daripada perkongsian daripada Puan Azlinda, dapat disimpulkan bahawa Padang Besar sentiasa menjadi perhatian yang sewajarnya daripada pihak berwajib. Padang Besar sentiasa dipantau dari masa ke semasa kerana lokasi tersebut telah menjadi sasaran pelancong bukan hanya dari di dalam Malaysia sahaja, malah mendapat perhatian daripada luar negara. Pihak Majlis Pembandaran Kangar terus giat melestarikan lagi Padang Besar dan sentiasa menjaga kebersihan sekitar kawasan perniagaan supaya lebih banyak pelancong masuk ke Malaysia dan seterusnya memilih Padang Besar sebagai lokasi yang wajib dikunjungi. Baiklah pendengar sekalian, dokumentari ini diteruskan lagi dengan temubual daripada peniaga yang berniaga di sekitar Arkad Niaga. Temubual ini dilakukan bertujuan untuk mengetahui dengan lebih jelas lagi keadaan sebenar di kawasan perniagaan dengan merujuk kepada sumber-sumber yang sahih. Dah berapa lama abang berniaga dekat Padang Besar ni? Dalam 2 bulan. Dah 2 bulan dah? Ya. Okey. Antara jenis barang yang abang jual kat kedai ni apa? Ada baju, baju budak, seluar t-shirt. Seluar t-shirt. Okey, seluar, baju semua ada lah. Ya, baju tidur. Waktu operasi peniagaan ni bermula pukul berapa sampai pukul berapa? Pukul 9 pagi sampai 6.30 petang. Buka setiap hari ya? Ya, setiap hari. Okay, faktor yang menyebabkan abang berniaga kat sini sebab apa? Sebab apa? Ibu bapa mula kat sini. Setelah mendengar sedikit perkongsian daripada peniaga, kita teruskan lagi dengan temubual bersama pengunjung yang datang ke Padang Besar. Okay, assalamualaikum Encik Mustaqim. Waalaikumsalam. Encik Mustaqim ni datang dari mana dan kenapa Encik Mustaqim ni datang ke Padang Besar Polis ni? Okay, saya datang daripada Terengganu dan tujuan saya datang ke Padang Besar ni sebab saya tahu daripada kawan saya sendiri di sini ada banyak menjual barang-barang yang murah dan makanan-makanan yang tak ada di tempat saya. Pendapat Encik apa? Pendapat Encik, harga yang ditawarkan di Padang Besar ni berpatutan ataupun tak? Dari segi harga di Padang Besar ni bagi saya amat berpatutan daripada tempat saya. Tempat saya agak mahal, boleh dikatakan agak mahal dan pilihan tu tidak banyak. Di sini saya melihat banyak pilihan yang saya boleh dapatkan dengan kualiti yang lebih baik di tempat saya. Contohnya saya ni peminat bola, saya mencari jersey, saya pun pukul jersey dengan harga yang boleh dirunding sini. Alhamdulillah saya dapat menjimatkan masa saya dan wang ringgit saya sekali.
sambil mengenali tempat-tempat orang. Pendapat Encik, apa yang apa keistimewaan Padang Besar ni berbanding tempat-tempat yang lain? Okay, keistimewaan Padang Besar ni daripada tempat-tempat lain, dari segi pendapat saya adalah dari segi pakaian. Terutamanya jersey, saya boleh dapatkan pelbagai jenama kelab. Contohnya daripada kelab-kelab Liga Inggeris, Liga Perancis sendiri, Liga utama dunia dan juga jersey-jersey utama negara dengan kualiti dan harga yang murah. Di samping juga, saya ni juga jenis yang travel. Saya akan cari beg-beg hiking walaupun dengan harga yang bawah RM100, saya dapat kualiti yang tinggi. Macam berpatutan dari segi yang dapat yang betul-betul lah yang saya cari. Pada pendapat Encik, adakah Encik akan datang lagi ke Padang Besar ni pada masa akan datang? InsyaAllah saya akan datang lagi ke tempat dalam pada masa akan datang. Dan mungkin saya akan beritahu lagi lah kepada kawan-kawan saya yang terutamanya yang mencari dan menjual barang-barang seperti beg dan pakaian-pakaian jersey lah. Kerana di sini boleh dapatkan dengan kualiti yang banyak dengan harga yang murah. Hasil daripada temubual pegawai daerah, penjual dan pengunjung dapat disimpulkan bahawa Padang Besar merupakan destinasi pelancongan yang harus dikunjungi kerana pelbagai barangan yang dijual dengan harga berpatutan serta terdapat banyak keunikan budaya masyarakat Malaysia dan Thailand. Jika berkunjung ke Perlis, anda harus singgah ke Padang Besar untuk menikmati keunikan serta membeli belah. Itulah